dia dia ni buat tak buat korban dengan pihak masjid dia kata ustaz saya buat luar saya, saya buat dekat luar betul apa mahai masjid ustaz 890 saya buat di luar ustaz baru 500 eh. ha tu nak kira macam mana saya tak mahu nak orang luar fatwa saya bukan mufti kalau ada 500 800 50 890 tanya pengurusi yang buat korban Beza apa 850 dengan 890? Dia kata 890 ni dia kata lembu sado. Ha, lembu duk menji gym Dia mai apa maklong kita tengok bergerun. Ambil yang 890, Bayak mahal pun hati. Oh. Duit ada, dia tak buat, dia kena kut. Bila kita kata, mainlah buat korban. Dia kata, duk buat tiap-tiap tahun. Dia kata, lah ni dia kata tak ada buat korban tak apa eh. Daging melambok tu no, 15 ekor 18 ekor tu. No. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wabihi inasta'in ala umurid al dunya wa'd-din. Subhanaka la'in malana illa ma'in lamtana. Innaka anta'l-alimul al hakim. Wala hawla wala quwata illa billahi'l-aliyyi'l-azim. Al ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال انني من المسلمين صدق الله العظيم. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير الا الله بسم الله ما شاء الله لا يسرف السوء الا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد Muslimin dan Muslimat yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Tama sekali, alhamdulillah, setinggi puji dan syukur kita panjatkan setinggi-tingginya kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala. Pada malam ini dapat sama-sama kita bersuah, kita bertemu, kita berkumpul di dalam rumah Allah Taala yang mulia ini mudah-mudahan doa kita bersama agar keberadaan kita pada malam ini mendapat rahmat, mendapat keberkatan, mendapat maghfirah keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Amin amin. Ya rabbal Amin amin ya rabbal alamin. Sebelum menyambung pengajian kitab kita ini tuan-tuan, saya ingin bawa sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Diceritakan daripada Abu Hurairah radhiyallahu an seorang sahabat Nabi di kalangan sahabat yang banyak di dalam meriwayatkan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Satu hari kata Abu Hurairah radhiyallahu an Para sahabat ini duduk dengan Nabi selepas salat so, selepas salat fardu asar di dalam Masjid Nabawi Bila habis saja semayang Nabi duduk dengan para sahabat ada seorang sahabat ini bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada yang dikatakan Anas bin Malik. Dalam riwayat yang lain dikatakan Anas bin Malik. Ada yang kata Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an tak apalah. Sama ada Anas bin Malik pun tidak ada masalah. Sama ada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu pun tidak ada masalah. Kita bukan nak berbahas tentang siapa yang bertanya tetapi kita nak mengambil pengajaran daripada inti pati hadis tersebut. Ditanya kepada Nabi, "Ya Rasulullah, jika kharajta min ad-dunya fa al ardi khairun lana am أم بطنها؟ شعبا إني برتانيا قبل النبي يا رسول الله إذا خرجت من الدنيا فظهر الأرض خير لنا أم بطنها؟ يا رسول الله سلبح كم وفاء ننتيني يا رسول الله كمي كميني Yang mana terbaik untuk kami tinggal sama ada kami duduk di atas dunia ataupun kami duduk dalam perut bumi. Dalam bahasa yang lain, dalam bahasa yang mudah faham, ya Rasulullah, sahabat tanya ni, ya Rasulullah, selepas kamu wafat nanti ni kami ni macam mana? Adakah kami ni mati lebih baik hidup di dunia ni? Sahabat ni tanya ni Maklum Balong sebab lepas dah dok fikir dah segala fitnah yang berkaitan dengan dunia dan akhir zaman ni Nabi dah cerita kepada mereka. Ni apa yang kita duduk lalui sekarang ni tuan-tuan. Kita lalui sekarang. Sekarang ni saya nak tanya tuan-tuan. Sekarang ni saya nak tanya tuan-tuan. Tuan-tuan tahu tak yang mana benda betul yang mana benda tak betul akhir zaman ni? Di antara yang hak dan yang batil sekarang ni, jelas ataupun sama? Sekarang ni tuan-tuan, sama ada kebenaran ataupun kebatilan itu, jarak ataupun penghalangnya sangat lebih. Sampailah ni kita tak tahu kita nak percaya dekat siapa, kita tak mahu percaya dekat siapa. Cakap siapa yang kita nak pegang. Cakap siapa yang kita tak boleh pegang. Sekarang orang dah keliru. <tuh> Betul ada tak tidak? Ni fitnah main ni tuan-tuan. Fitnah makin sampai. Fitnah makin sampai. Orang yang dusta dikatakan benar. Orang yang benar dikatakan dusta. Ni akhir zaman. Dia ni kita tengok semayang bang pun lintang pukang. Yang nak main bercakap ni Semayang pun kita tengok muka tu tuan-tuan Muka dia dengan anjing, Sama-sama takde cahaya Muka dia tu dengan muka anjing Lebih kurang ya Sama-sama takde cahaya Jenis semayang bang tak tahu macam mana Arak, minum, judi, main, zina, makanan Dia cakap, orang bercakap orang dia percaya Main satu lagi ni jenis tok lebat, jenis ustaz Duk mengajak Cakap tak percaya fitnah akhir zaman ni tuan-tuan. Sahabat tanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, kamu nanti kamu wafat, kamu dah balik bertemu dengan Allah, kami ni macam mana? Adakah kami ni nak mati ikut macam kamu ataupun nak tinggal di atas dunia? Di antara ni dua ni yang mana lebih baik?" Qala Abu Hurairah, أبو هريرة كتب بلا النبي دن سجى أبو هريرة كتب سؤالاً قال النبي صلى الله عليه وسلم أبو هريرة كتب النبي جواب. إذا كان أمراؤكم خياركم وأغنياؤكم أسقياؤكم وأموركم شورى بينكم فظهر الأرض خير لكم من بطنها Bila Nabi ditanya Selepas kamu wafat nanti ya Rasulullah Kami ni macam mana? Kami nak ikut kamu sama nanti ke? Ataupun kami nak duduk atas dunia ni yang mana baik? Abu Hurairah radhiyallahu an dia kata bila nabi dengar saja soalan daripada sahabat macam tu nabi jawab nabi kata pada dia nabi kata hamba tengok pada masa tu terjemah mudah faham yang pertama nabi kata jika kana umara'ukum khiyarukum yang pertama Nabi kata, "Hampa tengok yang pertama, jika orang yang menjadi pemimpin hampa ni orang yang baik." Masa hampa hidup tu, dunia ni ditadbir oleh orang-orang yang baik. Yang, pertama. yang kedua, wa aghniyaukum asghiyaukum. Orang yang kaya-raya bermurah wa umurukum syura bainakum dan pada masa itu semua urusan hang yang hang nak buat hang takkan buat dengan secara perseorangan hang akan bermusyawarah hang akan berbincang hang akan tanya pandangan orang pada masa itu nabi kata fa ardi khairul lakum min batniha hang duduk di atas muka bumi ini lebih baik daripada hang mati zaman yang hang hidup ni, zaman yang macam tu. Persekitaran hang hidup pada masa tu macam ni. Hang hidup di dunia ni Nabi kata, lebih baik daripada hang mati hidup dalam perut bumi. Tiga golongan ni Nabi suruh tengok yang pertama tiga golongan ni dulu. Yang pertama yang memerintah hang ni orang baik. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Nak cari pemimpin yang adil ni tuan-tuan Bukan satu benda yang senang Nak cakap mudah Saya selalu bagi contoh Tuan-tuan kita jadi pemimpin Tuan-tuan diangkat jadi pemimpin Manalah tahu pilihan raya pula Tuan-tuan galak nak jadi calon Tuan-tuan dekat -tuan dengan izin Allah Lekat tuan-tuan pun tak pernah impi nak jadi orang politik. Tak tahu menang. Menang tuan-tuan tak pernah terbayang nak jadi orang politik, jadi menteri. Tuan-tuan seorang nak tadbir rakyat ni puluhan ribu dalam kawasan tuan-tuan ni, saya nak tanya tuan-tuan, adakah tuan-tuan boleh memenuhi kesemua kehendak rakyat tuan-tuan? Boleh tak? 38,000 orang, hak tu pengundi. Hak anak dia yang tak boleh mengundi, kita bacalah Seratus ribu orang nak kata tuan-tuan baik. Benda ni tuan-tuan senang ke payah? Buat tuan-tuan je tak faham ni pun malam ni. Kita bila jadi pemimpin tuan-tuan, orang nak puas hati dengan kita ni mustahil. Sebab tu pempatah Arab mengatakan bahawa di antara impian orang impian gila yang diimpikan oleh orang gila adalah dia nak semua orang berpuas hati dengan dia. Ini impian gila yang diimpikan oleh orang gila. Kata Pak Tara. Kita nak bagi orang semua puas hati kepada kita tuan-tuan. Satu impian yang gila. Impian yang gila ni tidak diimpikan melainkan oleh orang yang gila. Saya bagi satu contoh. Saya bagi satu contoh. Tiba-tiba satu hari ribut main ni ke Taman Friend ni. Taman Friend ni. Taman Friend, Taman Rakan. Ni Taman Friend. Ni. Kawasan Taman Friend ni ribut main. Rum, baik. Terangkat bumbung. Dia punya jawatan kuasa penduduk ni pun telefon dah. Wakil YB. Ni mana YB ni? Main suruh tengok ni. Habis rakyat pun tak nak, -nak duduk dah ni. Semua terangkat bumbung semua ni. Okey. Tiga jam lepas tu YB pun sampai. Tiga jam. Saya nak tanya tuan-tuan. Tiga jam tu lama ke saat? Dengan tuan-tuan telefon. Tuan-tuan tak tahu dia duduk tak mana. Tuan-tuan tiga jam dia boleh sampai. Cepat kan lambat tuan-tuan? Cepat. Eh? Kita bukan tahu dia duduk di mana masa tu. Kita bukan tahu dia ada majlis apa. Jadual dia macam mana. Tiga jam dia sampai. Ni saya bagi contoh ni. Saya bagi contoh. Sampai. Tiga jam. Saya kata cepat. Tuan-tuan percaya -tuan tak? ada. Ada orang kata tiga jam baru sampai. Dia sokok di kedai. Wei bi ni gila. Tiga jam baru sampai yang Gila. Kita telefon dia tiga jam. Wei bi pun sampai. YB sampai dia tak bawa apa lah tuan-tuan melainkan dua biji peluru satu piston dia bawa masa tu sebab dia pun tak tahu apa lagi dia pun sampai dia mai tengok oi rumah ni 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 rumah ni ni okey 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 dia kata kat pembantu dia ambil gambar ambil gambar apa ambil gambar apa nanti kita akan ni lah dia pun mai dia, dia bawa lah beras mai sekampit. dia bawa mai gula sekilo dia buat mai lah biskut tiga paket dia pun mai dia bagi Pak Long, sabar lah Pak Long. Tak apa nanti saya akan usahakan nak lah, ambil ni. Pak Long tu pun tengok-tengok beras dia kata ni YB. Beras YB lah rumah saya ni. Berlambak tu ada. Yang tak ada bumbung. Yang rumah saya tak ada sekarang bukan beras. Atap. Yang rumah saya tak ada sekarang bukan gula. Bumbung. Saya nak biduk mana YB? Satu. Seorang. rumah yang pertama yang berbunuh terangkan. YB ni pergi bagi pula. rumah yang kedua dia kata, YB, saya tak mau beras, saya nak duit. Ni saya dah tanya dah tadi ni, tukang dah main tengok lebih kurang dalam 14 ribu pun main duit. Yang nombor dua. Yang nombor tiga YB ni bagi beras tak? YB, apa beras ni YB simpan balik makan terkedarah dengan bini YB. Lah ni YB tolong fikir, saya nak duduk mana malam ni ni? Dengan tak apa tak ada ni? Saya nak tanya tuan-tuan, seorang YB ni nak jadi pemimpin yang adil, mudah ataupun payah? Selera tu bukan dia tahu tu. Dan tuan-tuan, orang yang minta duit bukan tahu YB tu masa tu. Dia ada duit ke tak? Ni bukan saya nak bela siapa tuan-tuan nak. Saya nak bagi contoh. Saya nak abang kat tuan-tuan, payah oleh yang demikian. Tuan-tuan tak payahlah kelang kabut nak jadi pemimpin. Ni. Dua ada ni. Yang ni yang YB turun, yang YB suruh orang kanan turun. YB duduk ada di Scotland. Tuan-tuan tahu Scotland mana? Dekat-dekat dengan sungai. YB duduk ada di Scotland tu maklum oi. Scotland tu. Dia suruh oh, orang kanan Nabi. Kita pun tak faham orang kanan Nabi. Ada juga bunyi. Yang YB syoklah berjalan Scotland Yang kami nak mampu eh. Tuan-tuan ingat senang nak jadi pemimpin yang... ...beramanah. Ni nak cari ni tuan-tuan. Bukannya senang. Ni Nabi kata yang pertama. Nabi kata yang pertama. Yang kedua Nabi kata... ...wa arniya'ukum asriya'ukum... Yang kedua Nabi kata, orang yang ada harta, orang yang kaya, orang yang senang dan dia ni adalah orang yang pemurah Nabi kata. Ni yang kedua. Orang yang senang, orang yang terbelak, dia pemurah. Sebab penyakit kedekut ni bukan jatuh dekat orang miskin, orang senang tak payah duk kata lah ustaz, maklong ni susah. Kalau maklong senang, maklong ni bukan jenis orang kira. Betul lah maklong, weh penyakit tu tak kena kat maklong. Dia kena dekat orang kaya, bukan kena dekat orang susah. Hubul mal, sayangkan harta, dia kena kepada orang yang banyak harta. Orang yang tak ada harta, dia nak sayang harta lagi mana? Dia tak ada apa. Dia sayang kepada duit bila dia banyak duit. Ni dia pun tak ada duit, dia nak sayang apa? Faham? Dia nak sayang kepada suami. Dia kena ada lelaki. Dia lelaki. 16 kali menikah, 17 kali cerai. Dia nak biar abang kata dia ni isteri solehah. Solehah. Lelaki. 16 kali menikah, 17 kali cerai. Bukan 17 kali menikah, 16 kali cerai. Tak. 6 kali, 16 kali menikah, 17 kali cerai. Sambil pejabat agama, pejabat agama kata, sudah lah, nanti dia nikah dah. Tak larat dah nak isi borang nikah dengan borang cerai. Nikah cerai, nikah cerai, nikah cerai. Pejabat agama kata, sampai ada satu fail tu, hang saja. Dia mahu tebal dengan Quran tu, dia kata, muka surat. Ini dia. Nabi kata yang kedua. Yang ketiga. Bila mana hampa ada urusan, Nabi kata, hampa bermusyarat. Kalau tiga benda ni ada pada hampa, masa tu Nabi kata, hampa duduk atas dunia lebih baik daripada hampa duduk dalam perut bumi. Wa idha kana, tapi sebaliknya Nabi kata, bila mana umara'ukum syirarukum, bila mana orang yang memimpin hampa pada masa tu orang jahat. Orang jahat. Dia ni lebih kurang singa ataupun harimau. Bisa dengar tak harimau tuan-tuan? Bisa dengar tak malung harimau? Ha, kalau di Kedah kami panggil tiger. Sini dia panggil harimau. Kalau kampung saya dia panggil harimau. Kalau ada saja hutan, rajanya siapa malung? Ha? Hello. Hello. Ha, oh, jawab lah tuan-tuan. Bukan soalan tu pun tuan-tuan takut nak jawab. Ni bukan SPM. Kalau ada saja hutan atau berimba, rajanya siapa dia? Rajanya pasti harimau. Betul? Betul? Kalau tuan-tuan ada jawapan lain, kalau dia jawapan lain silakan. Dia kata saya bangkang Ustaz. Raja di hutan babi bukan harimau. Setuju tak saya kata, kalau ada saja hutan rajanya pasti harimau. Setuju ke tak? Ada bantahan? Tak ada. Kalau ada saja rimba, raja di rimba mesti harimau. Betul atau tidak? Saya nak tanya tuan-tuan. Raja di hutan adalah harimau. Raja di rimba adalah harimau. Bila masa hutan dan rimba tu buat pilihan raya, angkat harimau jadi pemimpin. Bila? pendam bisa dengar pilihan raya umum hutan pilihan raya umum rimba bisa dengar apa tu tak ada harimau ni walaupun rakyat tak pernah angkat dia jadi pemimpin tapi dia mendebik dada akulah raja rakyat di hutan rakyat di rimba kata hang nak sangat jawatan tu hai harimau ambil lah dekat hang rimau pun ambil akulah raja di rimba Akulah raja di hutan bila harimau ni diangkat menjadi pemimpin tuan, -tuan dia bukan nak menyenangkan rakyatnya malah rakyatnya dibaham dan menjadi makanan dia betul betul dia jadi pemimpin dia tengok usaha dia nak tolong usaha ke dia nak baham usaha Usa tu rakyat dia. Dia faham. Dia tengok pula pelanduk. Pelanduk tu rakyat dia. Sepatutnya dia menjaga kebajikan pelanduk. Dia faham. Dia tengok pula si kancil. Si kancil tu adalah rakyat harimau. Dia faham. Sebab tu Nabi kata kalau masa tu pemimpin hampa macam tu. Yang kedua. Wa agniya'ukum bukhala'ukum. Orang kaya yang kedekut. Pemimpin hampa, pemimpin yang jahat. Orang kaya yang hidup di zaman hampa kedekut. Kedekut. Masjid umum nak buat korban, haram tak bagi. Duit berlambak. Saya duk tengok tu satu papan kenyataan tu nama saya, tu bukan nama wanted, tu nama peserta korban. Berapa ekor tahun ni? Masjid buat berapa ekor? 13? 15? Subhanallah. Setumpuk berapa? Satu bahagian berapa tu ni? Ha? 890. 890. 890. <coughs> Harga lebih kurang tu lembu gemuk lah kot. Nak buat korban ni kalau lembu tu tuan-tuan. Biar macam-macam saya ni. Ni lembu yang mai tu pun Allah. Badan macam piano. Maklum. Dia nak makan rumput pun kita kena buat spek mata hijau. Tak payah buat korban lah lembu macam tu. Bagi peri sudah lah. Bukan nanti ikat kaki dengan tali apa nak pergi rebah. Buih buat rebah lembu tu. Nak buat menetang apa? Bungkuk pun nampak macam tiang jamban yang lembu tu pun. Ni dia nak abak tentang jangan nak buat korban ni Mak Nak buat korban. Cari yang paling mahal. Ada duit. Kalau tak ada duit lain lah. Sekarang saya tengok tren orang kita tuan-tuan. Dia duk pulun buat korban di luar negara. Pasal apa? Pasal murah. Betul tak? Tanya dia ni awak tak buat korban dengan pihak masjid. dia kata ustaz saya buat luar lah. Saya. saya buat dekat luar. Saya buat. Mahai masjid ustaz. Lapan ratus sembilan puluh. Saya buat di luar ustaz. Baru lima ratus eh. Ha. Tu nak kira macam mana? Saya tak mahu nak orang luar fatwa. Saya bukan mufti. Kalau ada lima ratus, lapan ratus, lima puluh. Lapan ratus sembilan puluh. Tanya pengurusi yang dibahagian korban. Beza apa 850 dengan 890? Dia kata 890 ni dia kata lembu sado. Ha, lembu duk menji gym Dia mai apa kita tengok pun gerun. Ha, 850 tengok pun Ni dia duk makan duk pepak rumput tu. No. Serupa orang duk naik ziru kurih ni nampak habis rang-rang tulang nak tengah makan tu pula sedu <tuk> lembu tu tengah makan pula sedu kita tengok pun kesian maklong ambil yang 890 bayak mahal pun buat hati Saya biasa tuan-tuan ni pi ceramah dekat tu masjid dua hari lagi nak ayah haji macam tu hari saya ceramah malam tu lembu korban baru sampai saya tengok lembu yang lepas ambil tu nak turun daripada lori tu pun saya kesian. Turun pun tertib. Allah. Saya tengok, Ya Allah. Tengok ke kaki tu maklum, paha saya besar lagi bila lembu tu. Saya duduk tengok lah, boleh lah kot. Satu orang lima kilo ke empat kilo lembu ni. Hmm. Lembu tu terajang berapa maklum. Eh. Terajian mau rebah tak payah duk teruk-teruk beli tali eh. Ya. Dia duk diri tu pi boh menerajian kali. Rebah sengap. Saya tanya ni berapa tu imam masa tu orang duk jual 750 setumpuk. Lepas baru 320. Allah. Maklong 890 bubur. bubuh. Duit ada, dia tak buat, dia kena kut. Bila kita kata mai lah buat korban, dia kata duk buat tiap-tiap tahun dah dia kata, lah ni dia kata tak payah buat korban tak apa eh. Daging melambak tu. No. 15 ekor, 18 ekor tu. No. Dan yang ketiga Nabi kata. Wa umurukum ila nisaikum. Fa batnul ardi khairul lakum min zahriha. Yang ketiga Nabi kata. Masa tu yang pertama pemimpin nampak jahat. Yang kedua orang kaya kedekut. Yang ketiga, semua urusan apa diserahkan kepada orang perempuan. Masa tu Nabi kata, hampa duduk dalam perut bumi lebih baik daripada hampa duduk atas bumi. Maknanya apa dia maklum? Masa tu urusan kita orang perempuan buat. Bukan nak memperkecil-kecilkan orang perempuan. Tak. Cuma orang perempuan dengan orang lelaki ni Nabi kata dah Allah Ta'ala kata Ar-Rijalu Qawwamu na'alan Isah yang kena lead ni adalah orang lelaki. Sebab apa orang perempuan ni tuan-tuan? Sebab orang perempuan ni, emosi itu diikuti lebih daripada pemikiran yang logik. Sebab tu orang perempuan ni, dia Allah Ta'ala bagi eh, maklum, mentau orang perempuan akhir, berapa maklum? Satu nafsu, berapa maklum? Sembilan. Orang lelaki nafsu berapa amat lo? Satu. Akal. Sembilan. Sebab tu orang lelaki bila bini ajak bergaduh, dia tak nak bergaduh, dia dia. Kadang-kadang bini pula marah. Mai cerita kita saya nak minta cerai, Ustaz. Pasal apa kau oi? Saya tak boleh tengok muka husband saya, saya benci, sebenci-bencinya. Pula dah. Dalam duk benci, duk gaduh tu mengandung. Kita tanya apa siapa kak yang kak benci tengok muka husband kak. Tak tahu ustaz. Kita marah dia buat dek. Macam tak ada perasaan yang kita nak gaduh dia tak mau. Yalah kami ni panjang sikit fikir ya. Orang perempuan ni tak payah duk gaduh Pak Long oi. Ayah saya pesan. Bergaduh dengan bini kita ni. Menang pun tak ada untung. Kalah pun tak ada rugi. Dia nak bergaduh. Biar dia bergaduh. Dia kata. Biar dia kata. Lepas tu menyekam, Biar lepas, Jekah kali diam. Hai. Hai. Diam. Dia duk bagi ni, nyanyi, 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 nyanyi. Duk pepek, pepek, pepek. Kita pun ni, hei, hei. Lajak tu kot. Ni husband ni ni. Cakap comat sikit. Dia apa slow? Slow tu cakap juga tapi suara tak keluar. Dia keluar pergi duk ke dapur. Nyapa. Dia jawab juga tapi dia tak panggil dah. Lagi dia tapi manja ya? Dia Cakap banyak. Eh? Dia manja, tapi manjur dia Oh, Bau racun mahu tahu. Apa yang cepat sikit. Ya. betul ah. Eh? Orang perempuan ni dia emosi lebih. Sebab tu Allah Ta'ala tak bagi kuasa untuk cerai kat maklum. Maklum bayanglah kalau Islam bagi kuasa cerai kat maklum. Maklum rasa kami ni talak ke berapa dah maklum. Tak tahu apa buta dah kami ni. Bukan dekat Cina buta, Bangla buta, India buta, semua buta dah kami, Nepal buta. Ha? Betul tak? Kalau kuasa, talak duk kat mereka, kita ni tak tahu apa buta dah belum. Kek okay, duk ada kat kita lah lepas ni baru Cina buta. Kalau duk kat mereka, bulan ni kita Cina buta. Selang dua bulan, India buta. Selang dua bulan, Bangla buta. Selang dua bulan, Nepal buta. Buta saja. Hah? Keh kain blekat boleh bercakap? Dia ada besar, ingat lelaki dia kain blekat tu balik. Buang londeh, lipat elok-elok. Lelaki dia hari tu cirit. Balik-balik tak tahan londeh, londeh Tumpuk tekabau dia bawah depan tu. Dia masuk dalam jaman tu perak-perak. Perak-perak sobat Israel dengan... Palestin no, tu dok duk perang lain jamak pok pak pok pak sini bagi sini balas pro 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 pecah kamu mangkuk jamak tu no. hak dia duk beli tiang kat luar orang duk kata dah duk kata dah ni kan belakat lipat kawan ni nak buat macam mana kecemasan maklum no, kemut pun tak masuk dah ni dia kan nak terkeluar ya? dia pun londeh lompat masuk dah pro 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 bini duk hingat kat luar kawan ni tak berapa nak boleh Diamlah hang. Dia dekah dia nama. Bini marah. Hei aku cerai telah tu. Tengah berak tu dia bagi. Ha? Sebab tu Allah Ta'ala tak bagi kat Balong kuasa cerai. Tak Tidak mampu ni kami. Setuju lah Balong. Sebab tu duduk kat kita Lepas tak kena cerai. Kata apa tak apa. Ada kak tu dia main bakti dia kata saya tak tahu lah Ustaz Asben Saya payah carilah. Dia kata, siapa kau? Hmm, dia kata, tak tahu. Tak kata, tapi apa pun dia. Dia kata, tak nak balas kau? Tak, dia diam bagus. Tak sabar tinggi. Cek-cek lagi dia bisu. Memang tak cerai lah dia, maklum. Eh. Dia kata apa pun tak nak balas. Lepas cerai pun dia tak nak ucap. Sebab tu Nabi katakan, Kalau lah pada masa itu, urusan dunia ini diserahkan kepada orang perempuan. Ha, -ha. Masa tu Nabi kata Ampa duduk dalam perut bumi Lebih baik daripada duduk atas bumi Bukan nak mengecilkan orang perempuan Tak Mano Tak Bukan semua orang perempuan macam tu Tak Orang perempuan ni Kalau jadi dia pegawai Kita payah Tuan-tuan ni payah Jenis lepas ni Kalau nak buat pintu Ambil playwood sekeping Dia paku tu Dia tak ada Nak ejek hebah Dia pergi ambil sekeping Dia paku Orang perempuan ni jenis betul. Dia tak payah kalau mereka lah jadi, mereka nak jadi apa pegawai penguat kuasa ke apa ke tentat. Oh, oi, payah. Payah. Saya ni duk jalan kerak tentat. Mau saya tengok kalau duk buat roblox polis tu perempuan. Hmm. Inna lillahi wa inna ilahi raji'un Dia main-main ni. Dia tanya, lesen ada encik? Lesen ada. Tak Tak lesen? Minta Rotek Kan Rotek lah duduk dalam poket Dulu Rotek duduk kat Cermin Haitha Lah Rotek duduk dalam poket Haa duduk Dia tengok-tengok lesen pemampui Rotek pemampui Lesen pemampui Dia kata ni yang betul-betul hidup cik yang ni Dia kata Yang betul-betul hidup ni cik ya Dia kata-kata Saya kata Allah tu minta maaf lah puan ni Benda duduk dalam duit duduk, duduk dalam wallet jarang nak buka eh kita sebagai rakyat Malaysia kena cek semua ni dalam pemanduan kita ni kena cek lesen buat betul ya tak dia kata betul yang dia kata tu betul betul mai satu orang oh ustaz lagi kena kita pun kata Allah akbar bantuan mudah sampai ya Allah tidak rentah lah kat 600 ratus rotek tiga ratus ni tiga ratus enam ratus pi ceramah baru seratus lima puluh malu makan mudah Hmm? Dia awak keluar buku zaman dia zaman. Oh. Lepas kawan dia kata, itu hey, tu ustaz. Dia kata, ustaz di masjid, di jalan raya, dia pengguna jalan raya patut mematuhi peraturan. Hmm. Jahanam. Orang perempuan tu, dia betul tu melong, Dia betul tu. Ha, ah, orang lelaki ni tak ada. Ah, tak ada orang lelaki ni. Kok tu pun boleh, kok ni pun boleh. Tidak. Sebab tu Nabi kata kalaulah bagi lepak ni, lepa akan mengikut perasaan lebih banyak daripada mengikut logik akal. Sebab tu tuan, tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Enam benda ni Nabi dah bagi tahu. Tiga benda kalau hampa ada pada masa itu, hampa duduk di atas bumi lebih baik daripada hampa duduk dalam bumi. Tiga benda lagi, hampa duduk dalam bumi lebih baik daripada hampa duduk atas bumi. Mudah-mudahan ada manfaat untuk kita bersama dalam mukaddimah ni. Wallahu a'lam. Kita buka kitab kita, kitab kita pun di ujung-ujung dah -ujung maklum weh. Hadis ke-40 kitab kita. Muka surat 93. Menghadiri majlis zikir. Muka surat 93, hadis ke-40. Abdullah minni amrin radiyallahu anhu qal. Qultu ya Rasulullah. ما غنيمه مجالس الذكر قال غنيمه مجالس الذكر الجنه او كما قال رواه احمد daripada Abdillah bin Amr radhiyallahu anhu berkata saya bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wahai Rasulullah apakah kelebihan majlis-majlis zikir Nabi bersabda kelebihannya ialah mendapat syurga Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Di sini Nabi nak cerita tentang kelebihan orang yang menghadiri majlis zikir. Apa makna majlis zikir tuan-tuan? Majlis-majlis yang membawa kita ni mengingati Allah Subhanahu wa taala. Antaranya sekarang kita duduk ni. Jangan dok faham kata majlis zikir ni dia hanya subhanallah alhamdulillah Allahu akbar. Subhanallah alhamdulillah Allahu akbar. Itu salah satu daripada bentuk zikir. Sebab tu Nabi kata, majlis zikir, majalis zikir. Yang mana majlis-majlis ini, bila kita duduk di dalam dia, dia mampu mengingati kita kepada Allah. Dia mampu mengingati kita kepada kematian. Dia mampu mengingati kita tentang syurga dan pahala. Ini kata zikir. Satu hari sahabat tanya kepada Nabi Ya Rasulullah. Kita duk baca doa tu. Rabbana atina fid dunia hasana. Wa fil akhirati hasanata wa qina aza benar. Doa yang kita selalu baca. Tidak malu. Kita minta kepada Allah hasanah fid dunia. Ya Allah kami nak jadi golongan. Yang duduk di dunia. Kami mendapat kebaikan. Wa fil akhirati hasana. Kami nak duduk di akhirat. Kami nak mendapat kebaikan. <tuh> Nabi kata. Apa nama sahabat ni kata kat Nabi? Ya Rasulullah. Kami nak minta kepada kamu ni contoh. Orang yang mendapat kebaikan hidup di dunia ni. Orang yang mampu mendapat kebaikan hidup di dunia ni macam mana? Nabi kata ada tiga tanda. Nabi kata. Kalau siapa ada tiga tanda ni dalam hidup dia ni, ada tiga tanda ni, dia tergolong dalam golongan yang mendapat kebaikan hidup di dunia dan kebaikan hidup di akhirat. Ada tiga tanda. Apa dia tiga tanda tu? Yang pertama Nabi kata. Tanda yang pertama Nabi kata. Lisanun zakirun. Orang yang mulut lidah dia senantiasa berzikir. Mulut lidah yang senantiasa berzikir. Ulama bahas. Yang kata mulut lidah yang senantiasa berzikir ni macam mana? Adakah mulut lidah kita duduk senantiasa subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Adakah macam tu? Tak. Yang kata mulut lidah yang berzikir ni ulama bahas macam mana? Mulut lidah yang senantiasa mengingati diri dia, diri yang mulut lidah tu Ataupun orang yang mendengarnya untuk mengingati Allah. Mulut lidah yang mampu memberikan diri sendiri itu. Ataupun orang yang mendengar ucapan yang keluar daripada mulut dia itu untuk mengingati Allah. Itu makna zikir. Sekarang ni kita duduk dalam majlis kita ni tuan-tuan. Kita tak cakap langsung bak-bak politik kepartian. Ada tak kita mengaji dah, dah lebih kurang 40 minit ni. Kita duk kata orang ni, kita duk kata kat orang ni tak ada. Kita kata kat kita ada senang maklum oi. Eh. Betul tak? Eh, kita kata kat kita, tak elok kata kat orang. Kata kat orang orang marah. Lah kita kata kat kita. Lepas tu kita duk cerita tentang dunia ke akhirat. Kita cerita tentang, -tentang akhirat. Termasuk tak jadi dalam majlis zikir? Termasuk insya-Allah. Sahabat tanya dekat Nabi, "Ya Rasulullah, ma ghanimatu majalisiz zikr?" Ya Rasulullah, apa dia yang dikatakan ghanimah? Ganjaran orang yang mai duduk dalam majlis zikir ni, apa dia yang orang ni akan dapat? Nabi sallallahu alaihi wasallam kata al-jannatu. Dia ni akan dibalas oleh Allah tentang syurga. Mudah-mudahan kita tergolong dalam golongan tersebut. Amin. Amin. Ya rabbal An Abi Musa qal, qala qali li رسول الله صلى الله عليه وسلم. الا ادلك على كنز من كنوز الجنه؟ قلت بلى يا رسول الله قال لا حول ولا قوه الا بالله متفق عليه. دربنا ابو موسى رضي الله عنه بركاته رسول الله صلى الله عليه وسلم برسعدك بدكو نبي برسعدك بدكو Abu Musa Nabi kata ala adulluka ala kanzin min kunuzil jannah Nabi kata nak dak aku tunjukkan kepada hang satu perbendaharaan daripada perbendaharaan perbendaharaan syurga Nabi tanya Hang nak dak aku tunjuk kepada hang satu perbendaharaan daripada perbendaharaan perbendaharaan syurga nak ataupun tidak jawab Abu Musa dia kata kepada bahkan wahai Rasulullah baginda sallallahu alaihi wasallam menjawab nabi kata pada dia bacalah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim baik kalimah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim ni maklum kita nak baca macam mana kita nak baca kita ni banyak duk mengapai tuan-tuan ni tapi tak tahu Orang sekarang ni, ayah saya kata kat saya, hang pi mengajar, ilmu ni satu lah, yang kedua amalan kena bagi ke orang. Sebab orang hari ni dia suka mengaji tapi dia tak suka beramal. Ayah saya kata lah. Orang dulu mengaji kurang beramalnya kerap. Orang sekarang mengajinya kerap beramalnya kurang. Baik, kita ni duk apa dah? Saya nak tanya tuan-tuan, la haula wala quwwata illa billah ni tuan-tuan apa ke dah? Ada siapa dah yang duduk dalam masjid malam ni ramai malam ni kat 20 ribu ada ni? Ada siapa dah yang dia, dia baru first time kali pertama dia dengar kalimah la haula wala quwwata illa billah. Ada? Ada ada dia tanya, dia kata kan ni kawan ni apa dia? Tadi ni aku tak pernah dengar kalimah ni. Tak ada. Semua orang yang ada dalam masjid malam ni dengar kalimah la haula wala quwwata illa billah. Semua dengar. Tapi nak baca macam mana? Tak tahu Ustaz. Baik, yang pertama. Kalau tuan-tuan buka dalam kitab uh, Senjata Mukmin. Karangan daripada Haji Sa'id Matapura, ulama waliullah di Indonesia. Dia kata Siapa yang membaca zikir La hawla wala quwata illa billah Sebelum subuh 33 kali Subuh ke apa di sini? 7.20 Hei, tuan-tuan main apa ni? Kira apa? 5.50 Haa, terkejut dengar 7.20 Haa, ni bida'ah zang dia kata tak ada saya lapan suku tak? Lah. Dia kata. standard lapan suku, lima lima puluh. Saya tengok umur tuan-tuan ni pun banyak yang dah pencin dan yang akan pencin. Jenis umur ni lima setengah bangun dah. Betul ke salah? Betul tak? Umur tuan-tuan ni tak ada eh tujuh suku mayang subuh. Tak ada kot. Tujuh suku mayang subuh tu umur saya. Umur Pak Lut tak ada dah. Tidur pukul sebelah. Pukul tiga jaga dah. Bancur-bancur teh oh. Terus Tak tahu nak buat apa dah. Tak tahu nak buat apa. TikTok ni selek sampai tak keluar cerita. Nak tunggu subuh ni. Ingatkan dia baca apa. Apa dah duk tengok TikTok. Lima suku. Jaga. Masuk dia Maksudnya yang tu kot. Umar tuan-tuan ni kencin tak banyak dah. Pasal dikit-dikit lagu tu kot. Ha mak nono, kenci mu sikit-sikit. Apa kalau kenci manis dia panjang sikitlah ni. Keluar keluar. Kita kata lima setengah. Lima setengah tentang pegang tasbih tarik. La haula wala quwwata illa billah. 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 Berapa kali mak nono? Seratus. Seratus. Sebelum subuh. Tuan-tuan masjid. Tok bila azan? Allahu akbar Allahu akbar. Habis azan, nak sampai iqamat. Kalau subuh sama dengan maghrib tak? Lah. Lepas-lepas azan baca doa oh, qomat ke ataupun bayang sunat tu? Bayang sunat tu. Ha? Seratih pula celah tu. Seratih pula. Di antara azan subuh dan iqamat subuh 100 lepas semayang duha 100 lepas azan zuhur 100 berapa dah berapa pak atoi betul sebelum tidur 44 jadi berapa Pak Atui Pak Siapa yang baca zikir La hawla wa la quwata illa billah Ini kata Haji Sa'id Matapura Dalam kitabnya Senjata Mukmin Sebanyak 444 kali Ikut turutan yang saya bagi Yang pertama Allah akan murahkan restia Seperti mana air yang turun daripada atas bukit Makna apa dia ayat yang turun atas bukit Palong? Ayat terjun. Ayat terjun ni ada siapa yang boleh halang tak lah ayat terjun daripada mengalir? Tak boleh. Tuan-tuan ni. Tuan-tuan buat tembok apa dia main kepala ayat. Bukan tegak ke tembok. Dengan tuan-tuan jalan. Yang kedua. Selama mana dia berzikir ataupun dia mengamali di atas amalan tersebut. Dia tidak akan dibalakan dengan musibah-musibah yang berat. Yang ketiga, Segala doanya Allah Ta'ala makbulkan dengan sesegera. Dan yang keempat. Dia yang mana sakit disembuhkan oleh Allah. La hawla la quwwata illa billah. Boleh? Bagi laluan untuk azan. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim Saya ulang balik tuan-tuan Kau tuan-tuan tak dapat tadi Nak baca zikir La hawla wa la quwata illa billah Saya tak mau ambil masa yang lama Lebih kurang 10 minit lagi kita berhenti nah? Ha? Kita nak baca zikir La hawla wa la quwata illa billah Ni masa mana? Yang pertama 100 kali sebelum subuh Yang kedua Di antara azan dan iqamat subuh 100 yang ketiga, lepas salat, salat, duha, wabah, satu. Yang keempat, lepas azan, suhur, satu. Yang kelima, empat puluh empat kali sebelum tidur. Siapa yang buat benda ni? Dia ni rezeki Allah Ta'ala murah, penyakit Allah Ta'ala sembuh, bala yang teruk-teruk tidak akan diuji kepada dia jagalah tentuan jagalah baik keterangan hadis di atas menunjukkan tentang kepentingan zikrullah zikrullah bermaksud mengingati Allah apa makna zikrullah ingat kepada Allah subhanahu wa taala dalam apa keadaan sekalipun ingat zikrullah kalau diterjemahkan di ulama-ulama sufi dua, ingat kepada Allah, ingat kepada akhirat, ingat kepada mati. Itu nama zikrullah. Kita ni kena buatlah apa-apa pun -apa yang boleh mengingati Allah. Sama ada dengan lidah. Dengan hati. Ataupun dengan tindakan. Hati ingat kepada Allah. Lidah sebut. Perbuatan lakukan. Sebaik-baik zikir ialah membaca Al-Quran. Tu dia dia kata, sebaik-baik zikir tu apa dia? Membaca Al-Quran. Kita yang baca Al-Quran itu adalah sebaik-baik zikir. Allah akan menurunkan ketenangan kepada manusia yang berhimpun di masjid-masjid untuk tujuan membaca dan bertadarus Al-Quran. Tuan-tuan, itu dia kunci kalau hati kita tak tenang. Mereka diliputi dengan rahmatnya dan nama-nama mereka disebut oleh Allah dan para malaikatnya. Hadis di atas juga menunjukkan tentang majlis zikir ataupun berzikir beramai-ramai. Tuan-tuan lepas sembahyang tuan-tuan duk zikir ramai-ramai. Itu amalan yang baik tuan-tuan. Tuan-tuan nak zikir sama ada secara ramai ke, tuan-tuan nak zikir sama ada secara seorang ke, itu terpulang kepada tuan-tuan tak ada masalah. Tuan-tuan lebih sembahyang. Assalamualaikum warahmatullahi. السلام عليكم ورحمة الله حبيب كم انا ين قال تا يا لي حدو لا ين تاعبو لي كانت تنتهان زي كير غما غما تنهاصمية أبا معصوص صلاة أقوال وأفعال مفتتحة بالتكبير ومختتمة بالتسليم Yang kata semayang ni af'al, perbuatan-perbuatan. Aqwal, per, per, apa nama, ucapan, ucapan. Bacaan, bacaan. Muftatahatun bitakbir, yang dimulakan dengan takbir tul ihram. Wa muftatamatun bitaslim, yang diakhiri dengan salam. Itulah semayang. Habis salam tama. Assalamualaikum warahmatullahi Selesai. Salam kedua tu sunat. أنت نبي اسمع يا أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه سلاك <سعم> <سعم> Tiba-tiba ada orang kata ni perbuatan ni tak boleh buat. Eish. Oh. Dalil mana yang kamu menggunakan yang Nabi SAW dalam hadis mana yang melarang zikir ramai-ramai ataupun istighfar ramai-ramai. Ada ada ayat Al-Quran yang Allah Ta'ala larang? Istighfar memohon keampunan ramai-ramai. Tak ada. Kita istighfar. Tadi saya dengar tadi. Tentang lepas mayam maghrib. Tu imam nasafirullah al-azim. Al-ladhi la ilaha illa wal-aib. Habis. Allahumma antas salam. Wa minkas salam. Wa ilaika ya'udu salam. Mana dia kalimah yang boleh merosakkan akidah dalam tu? Tak ada. Tak ada, Nabi tak nak buat. Baik, tanya ustaz tu. Hukum zikir ramai-ramai selepas solat apa dia? Dia kata, perbuatan ini Nabi dan sahabat tak nak buat. Ustaz, tu bukan hukum. Hukum ni lima. Wajib, haram, makruh, sunat, harus. Tak ada yang nama enam, nama dia bida'ah. Tak ada hukum tu yang nama tujuh. Nabi dan para sahabat tak nak buat, tak ada. Lima ni yang. Apakah hukum zikir amaman lepas semayang? Kalau ustaz kata tak boleh, maknanya hukum dia haram. bila haram. Maknanya kalau kita zikir amaman lepas salat, berdosa. Bila berdosa, masuk neraka. Dalil mana yang ustaz pakai? Dalil mana yang ustaz pakai? Tak ada ah. Dak ah yang tu nak buat-buat tak mau buat sudah. Ha, jangan duduk kacau orang. Ustaz tak mau zikir, ustaz belah lah balik. Setuju. Setuju mana? Ha. Jadi bila setuju ni tuan-tuan sebagai penutup saya nak bagi amalan kepada tuan-tuan malam ni. Ada siapa tak boleh tolong main saya ambil edak saya? Zikir ni, <coughs> doa ni bagi ke orang lelaki tu orang membuat. Baik. Ada dua doa saya nak bagi dekat maklum-maklum malam ni tolong balik beramai. Ngaji-ngaji dah balik beramai pula lah. Buka tang doa tu tak payah tengok muka saya tu, muka saya tu memang handsome dah. Maklum tak? Nak cari muka macam saya ni maklum ya khair zaman ni payah. Hmm, tengok tang doa tu. Baik, ada dua doa tuan-tuan. Yang pertama tuan-tuan tengok doa di atas. Doa di atas. Doa ni saya ambil di dalam kitab Tanbihul Ghafilin. Sebetulnya saya, saya saya ceritalah doa di atas ni tuan, tuan. Bagaimana ada seorang yang bernama Utsbah bin Ulam. Utsbah bin Ulam. Dia ni meninggal dunia. Dia meninggal dunia, dia meninggal mati. Ada satu orang soleh yang hidup di zaman dia bila selepas kematian dia tu Kawan ni tidur malam, bermimpi, berjumpa dalam mimpi ni dengan Utsbah bin Ghulam ni. Kawan ni tanya, wahai Utsbah bin Ghulam. Bagaimana keadaan kamu sekarang ni Utsbah? Bila hang mati, hang balik bertemu dengan Allah. Allah sambut hang macam mana wahai Utsbah? Dijawab oleh Utsbah. Utsbah kata apa dia? Aku dilayani oleh Allah seumpama tetamu dan Allah Ta'ala mengampuni semua dosa-dosa aku. Subhanallah. Lalu kawan ni kata, Utsbah, apa amalan yang hang buat? Utsbah kata, aku ni setiap hari aku membaca doa ini. Dan doa ini menjadi pendinding kepada aku. Utsbah pun baca, ajak kawan ni dalam mimpi orang soleh ni. Bila habis-habis tu, dia pun terjaga daripada tidur dia. Bila terjaga daripada tidur dia tuan-tuan. Dia nampak dekat dinding rumah dia tu kalimat-kalimat doa ni keluar daripada dinding rumah dia dalam keadaan bercahaya. Jadi dia kata aku meng aku meramal dengan kalimat dan doa ni selama aku hidup dia kata. Doa ni siapa baca Allah Taala akan ampunkan segala dosa-dosa dia. Saya baca tuan-tuan ikut boleh. Boleh tak? Saya nak ijazah amalan ni kat tuan-tuan. Nak ambil ke tak mau? Ha. Nak baca doa ni masa mana? Saya ajak tak ingin maklum. Maklum ikut saya, maklum ikut saya sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma. Ya hadil mudhillin. Ya hadil mudhillin. ويا راحم المذنبين ويا راحم المذنبين ويا مقيل عثرات العاثرين ارحم اللي توب دره بوح ارحم عبدك من ذا الخطر العظيم والمسلمين اجمعين واجعلنا من الاخيار مرزوقين مع الذين انعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيقا برحمتك يا ارحم الراحمين دعاني عتبه بن غلام بشا Dia mati, kawan ni mimpi bertemu dengan dia. Dia kata, Allah Ta'ala sambut aku macam tetamu. Dan semua dosa aku, Allah Ta'ala ampunkan. Maklum, nak amal tak doa ni maklum? Nak. Masa mana? Doa ni maklum ni. Maklum baca masa mana pun terbaik. Kalau maklum rajin. Maklum rajin. Maklum baca setiap kali lepas mayang lima waktu dan semayang sunat. Ustaz, Pak Long malas. Bila Pak Long malas, Pak Long bacalah. Paling kurang Pak Long, bangun tidur sekali, nak tidur sekali. Paling kurang. Saya maklum amalnya macam mana? Yang paling kurang tu. Saya jaga tidur, saya baca. Saya nak tidur, saya baca. Boleh Pak Long nak? Ha. Makna dia Pak Long balik baca ni lah. tu Pak Long boleh baca dah kot. Yang kedua. Doa yang kedua maklum. Doa ni siapa yang baca setiap lepas semayang lima waktu dia amal. Dia ni Allah Ta'ala akan golongkan dalam golongan para kekasih Allah. Para wali. Wali ni Pak Long terjemah bahasa kita kekasih Allah. Bila sebut wali Pak Long nampak apa dia? Orang Melayu ni bila sebut wali dia duk kata boleh terbang. Wali ni siapa dia Pak Long? Oh wali ni tak dia boleh terbang. Pak Long tu bukan wali Pak Long weh. Yang tu Jet Li. Wali ni siapa dia Pak Long? Dia boleh berjalan nanti hayak. Mak Long. Wali ni kekasih Allah. Wali ni kekasih Allah. Baik. Doa dia macam mana? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aslih. Ummat Muhammad. اللهم ارحم امه محمد اللهم فرج عن امه امه محمد اللهم اغفر لامه محمد ولجميع من امن بك Allahumma aslih Ya Allah perbaikilah Baiki sahabat ummat Muhammad Ummat Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Allahumma arham ya Allah Engkau kasihanilah Kasihani kepada sahabat ummat Muhammad Ummat Ummat Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Allahumma farrij Ya Allah engkau lapangkanlah an ummati ummati Muhammad umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma ighfir ya Allah engkau ampunkanlah dosa oh, dosa semua li ummati Muhammad umat Muhammad dan seluruh orang man amana bik yang beriman kepada kamu Siapa yang baca doa ini lepas sembahyang fardu lima waktu Allah akan menggolongkan dia dalam golongan para kekasih Allah. Insya satu doa untuk Allah Ta'ala ampun semua dosa kita. Satu doa untuk Allah angkat darjat kita. Satu zikir untuk Allah Ta'ala permudahkan urusan kita. Tiga amalan malam ni yang tuan-tuan dapat. Mudah-mudahan ada manfaat, ada kebaikan pada pertemuan kita malam ni. Amin. Amin. Ya Rabbal. Di belakang tu tuan-tuan poster tu saja saya bubuh lah. Kadang-kadang orang duk tanya. Tu tuan-tuan tengok tabung-tabung yang duk ada dekat luar. Lepas tuan-tuan duk mayang tuan-tuan duk Tiap-tiap tu, bulan tu. Tabung pendidikan dan kebajikan Yayasan Ariadah ni duk guna untuk apa? Tu saya senaraikan. Yang pertama digunakan untuk asnaf yang berada di bawah jagaan pihak Yayasan Ariadah. Mereka ni ada orang yang sakit kronik, ada anak-anak yatim dan sebagainya. Yang kedua tajaan untuk pusat pendidikan yang berada di bawah jagaan Yayasan Ar-Riyadah. Kita ada mahat tahfiz, kita ada pondok, kita ada apa nama sekolah, masjid, universiti, pelajar-pelajar yang duduk di bawah jagaan kita. Tuan-tuan bubuh tu kami duk bagi tiap-tiap bulan kat depa. Yang ketiga tuan-tuan ada masjid dan surau yang duduk di bawah kami. Saya nak bab kat tuan-tuan ada satu masjid nak pasang aircon pun tak ada duit. Nak tukar kapet tak ada duit. Kita bubuh aircon 8 biji, kita tukar kapet satu masjid. Ada surau maklum saya pi Tengok orang kampung tak pi Sebab tak ada pengakir marahan. Lantai dia ada guna tikak getah lagi. Kita pasang kapet kita bubuh aircon. Kita gajikan imam dan kita hantar ustaz pergi mengajak tiap-tiap bulan. Bil elektrik, pengurusan, semua kita yang tajak. Dan yang terakhirnya, menajak anak-anak asnah. Jadi duit yang tuan-tuan duk buah tu kami guna ke situ. Benda tu takkan berjaya maklum tanpa bantuan daripada tuan-tuan, tanpa keizinan daripada Allah. Jadi saya mengucapkan jutaan terima kasih banyak-banyak kepada tuan-tuan yang selama ini duk menyumbang. Dan tuan-tuan pakat-pakat -tuan, kempen lah. Yang mana yang nak bein untuk bulanan apa semua. Semua duk ada di sini dan bagi tuan-tuan yang rasa nak bagi tiap-tiap bulan dan tuan-tuan memerlukan resit pelepasan cukai, kami sediakan di atas permintaan. Di atas permintaan tuan-tuan yang nak mai berjumpa dengan saya atau mustaf saya. Kata ustaz, saya dok bagi sumangan tiap-tiap bulan, saya nak resit pelepasan cukai. Kita akan bagi borang isi. Kita akan bagi insya-Allah. Tuan-tuan nak mohon maaf kalau ada salah dan silap. Akhir kalam macam biasalah. Tuan-tuan yang nak menyumbang back in pun boleh. Nak bubur duit dalam tabung yang ada di luar pun boleh. Dan juga tuan-tuan yang nak dapatkan produk Tok koko boleh dapatkan dekat air tasa di luar sana. Terima kasih banyak-banyak. Mohon -banyak. maaf kalau ada salah dan silap kita tangguh dengan tasbih kafarah dan surat Allah SWT. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين الله منفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا ورزقنا علما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بك من حال أهل النار صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين مهن من بنيا كلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته